thank mm -hmm. you Salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton, latih, pelatih dan anda bersama saya, Encik Chia Chow Ming, selaku trainer yang akan memimbing dua orang guru pelatih. Tajuk pada episod ini adalah pengurusan pendidikan jasmani. Sebelum itu, saya ingin memperkenalkan guru pelatih yang akan bersama saya. Dipersilakan. Nama saya Sazli Najwa binti Sazali dan saya berasal daripada IPG Kampus Ilmu Hai Kuala Lumpur. Okey, baik. Terima kasih Cik Sazlin. Okey, sekarang dipersilakan. Nama saya Putri Intan Bacis binti Ahmad Zulkifli juga berasal daripada IPG Kampus Ilmu Hai Kuala Lumpur. Baik, terima kasih banyak-banyak kepada kedua-dua guru pelatih saya. Okey, kita mulakan hari ini tajuk tentang pengurusan pendidikan jasmani. Okey. Yang pada awal ni sebelum kita buat apa tugasan, saya akan cerita tentang Secara umum apa dia pengurusan pendidikan jasmani, Okey. So uh, para guru pelatih pernah belajar tentang konsep POLC, Okey. Iaitu mewakili, merancang, mengorganisasi, memimpin dan mengawal. Jadi dalam dalam fokus untuk tajuk hari ini kita akan berfokus pada pengurusan alatan di bilik pendidikan jasmani. Dulu kita biasa dengar ialah stor pendidikan jasmani. Tetapi pada hari ini, dia dah dinamakan sebagai bilik pendidikan jasmani. Okay. Jadi, untuk mengurus sesuatu, sesebuah bilik pendidikan jasmani, adalah penting untuk seorang guru pendidikan jasmani merancang apa yang perlu dibuat pada stor tersebut. Jadi, untuk sesebuah stor yang sangat aa, efektif dan berkesan, kita perlu merancang supaya bilik stor itu terdiri daripada Uh, alatan yang pelbagai dan disusun dengan rapi kemas supaya uh, keadaan itu selamat untuk murid-murid mengambil alatan dan juga memulakan alatan tersebut. Okey. Selain daripada uh, merancang, maka kita akan mengorganisasi sebab dalam sesebuah bilik pendidikan jasmani terdapat banyak alatan dan semua alatan tu perlu dilabel dengan uh, supaya memudahkan murid-murid uh, untuk mengambil dan juga memulakan alatan Semasa kelas pendidikan jasmani, okay? Jadi daripada situ, kita aa, guru aa, guru pendidikan jasmani akan memimpin cara-cara untuk menguruskan bilik pendidikan jasmani itu dengan teratur. Dan sambil itu mereka juga perlu memantau dan juga mengawal alatan yang ada di dalam bilik pendidikan jasmani tersebut. Ini adalah kerana bilik itu sentiasa diguna pakai. Dan kemalangan boleh berlaku pada bila-bila masa saja jika langkah-langkah keselamatan tidak diambil sebaik-baiknya. Jadi penyusunan itu sangat penting sebab dari semasa ke semasa alatan yang diguna pakai boleh menjadi rosak dan perlu diguna pakai oleh semua murid di dalam sesebuah sekolah. Jadi adalah penting pengurusan ini mestilah diutamakan. Selain daripada itu, guru pendidikan jasmani juga perlu menyemak alatan ini dari semasa ke semasa supaya untuk memastikan alatan tersebut berfungsi dan selamat digunakan pada bila-bila masa. Mana-mana alatan yang rosak perlu diketepikan supaya tidak diguna pakai dan juga boleh diganti ataupun diperuntukkan untuk pembelian yang baru. Jadi alatan ini adalah sangat penting supaya murid-murid uh, bila datang meminjam alat perlu merekodkan dalam buku pinjaman dan bila selepas mem menggunakannya memulangkan ke dalam bilik pendidikan jasmani perlu merekodkan pemulangannya ini ialah untuk memastikan segala alatan yang dipinjam untuk kelas pendidikan jasmani tidak di terbiar di padang atau di gelanggang tanpa penjagaan sesiapa dan alatan tu mungkin hilang dan bukan mudah untuk mendapatkan penggantian okey guru-guru pendidikan jasmani perlu sentiasa bekerjasama dan memastikan alatan di dalam bilik peniaga jasmani sentiasa dijaga rapi, kemas supaya alatan yang dipinjam dan diguna pakai perlu dipulang balik di tempat yang telah disediakan dan tidak bersepah di mana-mana dalam bilik tersebut. Seringkali kebaikan di sekolah yang berlaku ialah alatan yang dipinjam pakai itu bila dipulangkan hanya murid akan hanya mencampak di mana-mana saja. Jadi ini menyusahkan, menyukarkan Guru pendidikan Jasmani yang lain bila mereka nak ambil alat keadaan dalam bilik pendidikan Jasmani itu bersepa dan susah nak mencari alat tersebut. Selain daripada itu alat yang bersepa juga akan membahayakan murid kerana nak mencari setengah barang tu mungkin susah dan setengah alatan tu mungkin adalah berat dan membahayakan. Okay. Jadi itu uh, jadi sebagai guru pendidikan Jasmani kita kena sentiasa peka tentang Keperluan bilik tersebut ini ialah untuk mengelakkan sebarang kemalangan ataupun kecederaan yang akan berlaku terhadap murid yang pergi ke stok untuk meminjam alatan. Okey, itulah tips, tips penting yang perlu kita ketahui. Selepas ni saya akan memberikan tugasan kepada guru pelatih. Jadi, nak tahu apakah tugasannya? Okey, kita berehat sebentar. Kita akan kembali selepas ini. Terima kasih kerana masih bersama dalam rancangan latih-pelatih. Kita akan mula dengan tugasan kita yang berada uh, di rak sekarang. Cuba pelatih dengan alatan yang sedia ada. Mulalah susun alatan ini di rak supaya nampak kemas, teratur dan selamat. Sila mulakan. Okey, jom kita mula kemas balik kis. Okey, jom. Saya okay, rasa kita mulakan dengan alatan yang besar dulu. So kita letak dekat bahagian bawah sikit. Okey, kita sun yang besar dekat bawah. Kalau alat yang kecil ni kita nak sun kat mana ya? Atas. Dekat atas, okey. Yang bola kecil bagi dia lah. Yang lain tu boleh tambah naik. Yang ke atas sikit. Yang ringan tu biar atas tu. Saya rasa kita perlu letak bola yang sama saiz dekat sini lah supaya murid senang nak ambil. Okey, seterusnya peralatan-peralatan seperti beg dan raket tenis kita kena letak dekat mana ya Balkis? Letak dekat bahagian atas pun uh, boleh. Maksudnya. Boleh awak tolong letakkan? Saya tak sampai. Kalau tak, tak ada ruangan, letak rak di bawah tu. Okay, seterusnya kita kena letak full kickboard ni dekat saya rasa kita perlu ubah lah supaya barang-barang yang sedikit ni kita letak di sebelah kanan awak. Kita boleh letak sini. Hmm, saya rasa cukup boleh dah boleh label kan? Tengok. Bola jari Jangan takut Kul Kul dekat sebelah Macam okay. tu pokimoi. Okay. Okay. Ni yeah, polybag. Ali kali label bag pimpong tu ke sebelah kanan sekali. Dah. Frisbee. Frisbee. Okey, ya, dah. Okey, bagaimana dengan peti pertolongan cemas tu? Peti pertolongan cemas ni saya rasa kita perlu letak dekat bawah ni supaya kalau ada apa-apa kecemasan atau kecederaan, murid-murid senang nak ambil. Okey, bagaimana dengan beberapa biji bola lagi? Cuba tengok ada ada ruang lagi tak? Sini kita boleh kita letak di bawah lah. Ataupun di atas pun ah bawah lah. Bola biar bawah lah, sebab kalau kanak-kanak boleh-boleh ambil nanti kalau dari atas sangat nanti jatuh terkena kepala dan sebagainya kan cuba tengok susunan dia kan dah tak ada tengok selamat tak dari segi mudah nak diambil ataupun nak kan itu okey selepas ni akan lebih menarik di mana saya akan menilai sejauh mana pemahaman tugasan yang telah diberikan kepada pelatih kembali selepas ini Kembali bersama saya dalam rancangan latih pelatih. Baik, guru pelatih, cuba kita tengok apa yang tugasan yang uh, guru pelatih telah buat. Okey, mula-mula sekali kita akan tengok susunan alat ni memang kemas dan teratur, berlabel. Okey, walau bagaimanapun ada beberapa alatan yang saya rasa kurang sesuai disebabkan kita uh, guru pelatih mengajar di sekolah rendah, kita akan tengok. Okey, mula, mula sekali tentang pun keyboard ni. Pada pendapat saya, saya rasa agak sukar untuk murid sekolah rendah untuk mengambilnya dan mungkin kemungkinan kalau mereka tarik satu pool keyboard tu mungkin akan jatuh terempak mereka. So pada pendapat kamu, guru pelatih macam mana kita nak susun semula supaya lebih selamat untuk mereka ni. Bagi saya, pada pendapat saya, saya rasa pool keyboard ni perlu diletakkan di bawah. Supaya kalau murid-murid nak ambil, dia tak ada terjatuh lah. Dan benda ni kan agak berat. Jadi kalau dia ambil satu, yang lain tu tidak akan terjatuh atau terhempap kaki dia lah. Dan menyebabkan kecederaan. So, saya rasa uh, Putri boleh tolong alihkan. Supaya dan bola softball tu pun kena alihkan lah dahulu. So, bagaimana dengan bola-bola pula? Kan? Sebab bola softball tu agak kecil kan berbanding dengan bola keranjang dengan bola jaring tu. So saya rasa boleh fikir balik untuk susun semula supaya lebih selamat dan lebih kemas lah. Awak oh, rasa bola softball ni patut letak kat mana? Saya rasa kita boleh letak dekat atas tempat yang Pukit buat tadi tu. Baik, bagaimana pula dengan mini raket dengan raket tenis ni? Saya rasa kalau bagi raket tenis ni dengan raket kriket ni pula, murid-murid perlu ambil dengan menggunakan bantuan guru sebab kalau kita tengok keadaan rak ni sendiri agak tinggi. Jadi kalau murid-murid nak ambil sendiri memang tak sampai kan. Kalau kita ada bantuan guru, lebih selamatlah. Ya, terima kasih tu boleh diterima. Um... Saya rasa dah agak kemas. Uh, bagaimana pula dengan, ada tak buku pinjaman ke? Kalau macam mana kita nak tahu murid yang ambil barangan, dia ditulis ke tidak dan bilangan dia untuk dikeluarkan dan dipulangkan? Oh, ada. Um, ini. oh, ada. Nampak ni. Okey, di mana kita nak letak buku ni? Supaya mereka akan buat catatan peminjaman dan juga pemulangan. Kita boleh letak juga kat sini supaya mereka boleh nampak untuk ambil alatan dan boleh... Uh, jadi uh, saya uh, jadi nanti guru akan memberitahu murid lah ataupun guru sendiri akan mencatatkan apa alatan yang dipinjam, berapa bilangannya. Bila pemulangan alatan tu akan direkodkan dan kita tahulah bahawa alatan yang dipinjam dan digunakan dan dipulangkan adalah sama. Jadi kita pun ada satu rekod yang baik. Untuk petiga cemasan tu adalah penting. Jadi supaya kalau berlaku apa-apa kecederaan semasa kelas pendidikan jasmani, Guru dan murid juga boleh menggunakan alat tu untuk uh, merawatlah kecederaan yang ada. Jadi ada apa-apa lagi pendapat anda bagaimana nak mengemas dan memperbaiki keadaan alatan tani supaya lebih teratur cantik dan sebagainya. Adakah kun tu sesuai juga ataupun perlu di bawah? Saya rasa kalau nak menjimatkan ruang supaya tidak terlalu banyak ruang dan mudahkan urusan murid untuk mengambil barang, saya rasa Cone tu boleh letak di bawah Selari so, dengan kedudukan full keyboard ni Satu lagi saya rasa baton tu kan Baton tu biasa Dia dibuat daripada besi Kan Saya rasa pun adalah lebih sesuai Kalau kita sediakan satu rak Sebab baton tu kan dia mudah bergerak Kalau sediakan satu apa Bakul untuk letak baton-baton tu Supaya lebih mudah Diambil dan juga disimpan lah Kan? Dan mungkin lebih sesuai di bawah juga lah. Sebab benda-benda macam ni kerap digunakan oleh murid. Buku buku tu saya rasa mungkin boleh letak di tepi dia lah. Iaitu di, di bawah peti petung macam tu. Ha. Supaya ruangan tu ruangan tu boleh, ah ha, ruangan tu untuk beton kan. Kita ada tak bakul? Ada tak bakul untuk letak beton? Kalau ada. Satu bakul yang sesuai lah. Untuk letak beton. Baik, kali ini nampak lebih teratur, lebih kemas dan saya rasa lebih selamat untuk murid dan juga pengurusan bilik pendidikan jasmani kita. Jadi, saya rasa alatan yang disusun pun dah elok. Okey. Jadi, adalah menjadi harapan supaya guru pendidikan jasmani yang menyusun alat di bilik pendidikan jasmani menguruskan alatan bilik pendidikan jasmani secara kemas, teratur dan selamat. Dengan ini saya mengucapkan ribuan terima kasih salam sejahtera